Pak. Kablo na. Si Manong. Mali naman dia. Okay. Pak boy, ada juga. Ada ya. Kalau ayu depan lah, ni ada. Ah, ajak yuk, ajak yuk. Mama jangan bayar dah. Belum. Nah, nak. Nah, dia. Kalau atuk si Manok dah naik tu ah. Kalau atuk si Manok dah naik. Kes lagi tu. Mungkin tu. Mana ada? Botok juga. Jangan. Kecil lu. Sama kayak tadi juga ukurannya. Kau dah naik orang kan ni. Wah, takutnya digeser karang gitu. Kayak je. Leader. Hampa kena sama tukar je lah. Ne. Apa?